Welcome to EE Automation. We specialize in repairing autogates, replacing broken rollers, and bearings. Call us now at 012-405-8791. Untuk cabut bahagian depan, ambil Allen key. Selalunya installer dia akan bagi Allen key ni lah pada mula pemasangan, atau kalau tak ada boleh cari Allen key yang lebih kurang sama saiz macam ni. Okey, lepas tu nak masuk dekat bahagian depan dan pusing dia sampailah dia loose. Okey, anda boleh tarik dekat bahagian belakang pula dia ada satu skru ni lah, dan bahagian bawah dia ada pin macam ni. Terus anda kena buka pin yang belah bawah dulu, kemudian baru cabut ni. Ini dah cabut, anda keluarkan ni dari bracket ni lah. So anda dah boleh bawa keluar anda. Dia hanya cuma ada dua kabel. Buka, nanti bila anda buka, anda tengok kabel yang sama juga. Pasang pun pasang balik ikut yang sama. Anda kata kalau tersalah pasang kabel terbalik ke apa, tak ada masalah, takkan terbakar. Cuma buka tutup dia akan jadi tak balance lah. Anda cuma perlu tukar balik je. Boleh main kabel ni. Tapi make sure sebelum buka tu anda buat marking lah. Nanti bila pasang ikut je balik. Thank you for watching this video, and please call us at 03-8062-5891 or 012-405-8791, and check out our website at www.eeautogate.com.my.